tahu sunnah Nabi melainkan dengan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan kenal sunnah Nabi daripada hadis-hadis yang sah. Maka itu kita kena belajar apa itu sunnah. Barulah kita akan menjadi orang sunnah. Orang sunnah ni kena belajar, bukan mengaku, bukan pekik-pekik di sana. Dan terlebih-lebih lagi kena buktikan dengan akhlak, dengan amal soleh itu. Jadi saya sebut kalau mengaku hari ini semua orang mengaku. Ayatin pun mengaku, Ibu Lia pun mengaku. Maka Allah seru pada ayat yang ke-70 daripada surah Al-Ahzab, ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah anda sekalian, dan hendaklah kamu sekalian berkata dengan perkataan yang benar. Ulama-ulama tafsirkan simple, bahawa yang dimaksudkan berkata dengan benar, apa yang kamu cakap, kamu katakan. Apa yang kamu janji, kamu buktikan. Karena Nabi pernah mengatakan ayatul munafik salat. Tanda orang munafik ni tiga. Iza haddatha kadzdzaba. Apabila mereka bercakap, mereka berdusta. Islam dia lawan daripada munafik. Dia suruh kita bercakap, cakap yang benar. Di antaranya pada ayat itu kalau kita buka dalam kitab tafsir, ulama-ulama mengatakan paling sedikit yang dimasukkan kaulan syadidah, perkataan itu supaya kita cakap yang benar, membenarkan syahadatain gitu. Membenarkan yang ini angkat. Orang lain cakap naik saksi. Ada apa? Tadi aku naik saksi. Naik saksi. Besok dia turun saksi. Itu syahadatain kita yang kita berjanji itu. Nah, paling tidak itu kita kena buktikan. Bukan sekadar mengaku di bibir, berjanji di mulut, tidak. Tapi kita perlu. Hari ini berapa? Sebab sebelum nikah pun, Tok Kadi suruh ulang lagi. Mari syahadat sama-sama. Dia nak syahadat lagi. Walaupun Nabi tak suruh lah. Tapi dia nak glamour. Buat lagi lah. Tapi janji tinggal janji. Bulan malu hanya mimpi. Dia pun tak tahu apa dia cakap kadang-kadang. Kita kena belajar betul-betul. Glamour. Kita belajar bab dulu. Kita belajar bab pembatalan dulu. Kita belajar bab solat. Kita belajar bab pembatalan solat. Kita belajar tak? Ini syahadah itu masukkan orang dalam Islam. Kita tak pernah belajar bagaimana mengeluarkan seseorang daripada Islam. Jadi itu benda yang baik, benda yang baik. Maka kita nak sebut di sini ulama-ulama mentafsirkan yang dimasukkan paling sedikit perkataan yang benar itu ialah menjaga syahadatain. Apabila kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, ini kita kena membenarkan. Kena cakap betul-betul tak? Bukan sekadar kita mengaku bahawa tiada Tuhan melainkan Allah yang wajib dan berhak disembah. Kita kena jaga kita tidak boleh buat syirik. Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'. Sembah Allah dan tidak boleh menyekutukan dia. Ya ini. Kalau sembah Allah ramai orang sembah tak? Tapi buat syirik ramai juga orang buat syirik. Bagaimana yang ini kita berjanji? Aku berjanji naik saksi bahawa Muhammad itu utusan pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Bukan sekadar memuji-muji saja. Tetapi kita mesti mengikut ittiba' sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal ini bukan kata nak ikut sunnah Nabi, kadang-kadang tak kenal Nabi Muhammad. Orang lain yang bagus dia juga bila orang bikin gambar kartun pasal Nabi Muhammad itu dia marah. Dia empat ni marah apa? Kenapa? Tapi kita tadi siapa Nabi Muhammad tak kata Allah pun tak tahu. Tak tahu ya. Dia lebih kenal artis-artis, aktris-aktris. Kalau bapak-bapak pemain bola, wrestler dia panggil. Nabi Muhammad di sejarah tak pernah lagi. Maka kita dah perbetul dari sini kata. Syahadatan yang kita baca tadi, yang kita saksi itu nak diperbetulkan. Kalau ini betul, selesai insya-Allah kata ulama. Ini mendekatkan kita kepada ketakwaan. Ittaqullah wa qul qawlan sadida. Yang pertama sekali kalau syahadatain tadi kita mampu buktikan, selesai. Kan dalam surah Ibrahim ayat 24 Allah sebut alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha fil ardi wal far'uha fis sama'. Allah sebut. Tidakkah kamu lihat bagaimana kami telah jadikan satu masalah, satu contoh, satu perumpamaan, satu kalimat yang baik, kalimatan thayyibatan, kalimat yang sempurna. Kasyajaratin thayyibatin, seperti mana pohon yang baik.
Kata Allah SWT, akarnya mencekam di bumi dan cabangnya naik ke langit, cantik dan mulia. Ini kalimat ini syahadatan yang kalau bolehlah kita balik ni simak-simak balik berjanjian kita. Ini saja kalau kita hayati dan boleh buat, masa. Kemarin saya sebut belajar dengan saya ni selalu dia cakap macam mana pokok ni, foundation ni, piling ni paling bagus. Pokok itu kuat bukan pasal daun ni hijau, bukan pasal lebat daun ni, bukan, tapi pasal akarnya, foundation. Macam mana angin ribut pun dia tetap steady je lah. Yang Allah jadikan perumpamaan, kalau manusia yang mukmin kalimat syahadat. Kalau syahadat ni kuat, okey, dia tak terpengaruh. Istilah yang disebutkan kasyajaratin thayyibatin, seperti mana pohon yang kuat yang Allah sebut, yang mana akarnya mencekam di bumi, akar. Macam mana ribut pun dia steady. Tapi jangan macam pokok Singapura. Pokok Singapura ni lain sikit. Kadang-kadang kita jalan kat sana tenang, lapang. Besok dah tinggi pula. Kita pun terpanjang pokok juga. Hujan 2 hari tumbang semua, habis jam kata lain. Rupanya bukan ada rumah pasang siap, pokok pun pasang siap. Mudah-mudahan iman orang Islam pun jangan pasang siap. Demo foundation bagus. Orang yang insyaAllah kalau dia faham syahadatain ni, macam mana akar, foundation, piling yang bagus, insyaAllah dia tidak terpengaruh dengan mana-mana orang tu. Ini disebut ke tak? Macam mana saya sebutkan falsafah ikan. Ikan yang pada zaman Nabi Adam sampai sekarang hidup di lautan. Air masin, tapi tak pernah ikan tu masin. Dia tak terjejas. Daripada sekecil-kecil ikan bilis sampai sebesar-besar ikan paus. Kita pancing ke, kita jala ke, kita bubu ke, kita apa ke, tak ambil. Dia tak masin, tak masin. Walaupun bertujuh keturunan, tak tahu berapa keturunan, hidup dia air masin, tapi tak masin. Dia ada sendiri punya kewibawaan, tak pengaruh. Kecuali ikan kering. Ikan kering pun lain. Begitulah kita umat Islam yang faham tentang syahadatain, kalimat syahadah ni. Kalau kita faham, maka ayat ini perintah kita, ya ayyuhallazina amanu ittaqullah. Bertakwa di antaranya apa kita nak bikin, wa qulu qawlan sadida. Cakap dengan perkataan yang benar. Kalau itulah yang betul, nescaya Allah SWT akan baikkan dia ini. Ayat yang ke-24 daripada surah Ibrahim, contoh yang Allah sebutkan pada ayat yang ke-25. Kalau anda lihat, Allah SWT buatkan satu perumpamaan yang cantik dan mulia. Saya nak bacakan supaya siapa ada hati. Surah Ibrahim, surah yang ke-14, ayat 24 dan 25. Dah dapat? Kalau ada. Saya bacakan terjemahannya. Ayat 24 kata Allah, alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin, sampai ayat tadi. Ayat 25. Pohon itu memberikan buahnya pada tiap musim dengan izin Tuhannya. Allah membuat perumpamaan itu untuk manusia supaya mereka selalu ingat. Artinya kalimat thayyibah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kita balik hari ini, tolong baca siapa ada kita tauhid, kita akidah, baca balik. Benda ini penting untuk kita hayati, bukan sekadar naik saksi. Dia merupakan naik saksi, dia mau belajar betul-betul. Ini dianggap satu benda yang sungguh asas, sungguh basic. Tapi kalau kita betul-betul pelajari, dia akan selesaikan masalah kita insyaAllah. Ayat 25 tadi cantik dan mulia. Ada pun ayat 26. Allah SWT berikan contoh. Dan perumpamaan kalimat yang buruk, seperti pohon yang buruk yang telah dicabut dengan akar-akarnya daripada permukaan bumi, tidak dapat tetap dan tegak sedikit pun. Maksudnya kalau orang cakap banyak, lepas tu dusta pula. Itulah perumpamaan macam pokok yang buruk dan tumbang. Akar-akar sekali Allah SWT cabut. Ayat yang ke-27, Allah meneguhkan iman orang beriman dengan